Sebanyak 16,380 dos kumpulan pertama vaksin COVID-19 keluaran Pfizer-BioNTech tiba di Lapangan Terbang Antarabangsa Kota, Kinabalu, Terminal 2 pada jam 12.38 tengah hari pada 25 Februari. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan merangkap Menteri Kewangan II Sabah, Datuk Masidi Manjun berkata vaksin terbabit dihantar ke Pusat Simpanan Vaksin. Katanya seramai 42,117 petugas barisan hadapan kesihatan atau bukan kesihatan akan menerima vaksin berkenaan dalam fasa pertama program vaksinasi COVID-19 kebangsaan. Beliau berkata kepada media selepas menyambut ketibaan pesawat yang membawa vaksin berkenaan.